Dalam pada itu, dalam sidang media yang sama, Dato' Azizman turut memberi cadangan kepada kerajaan, terutamanya Kementerian Pengangkutan, ia bagi mewujudkan draft undang-undang khusus bagi membendung kegiatan basikal lajak. Di mana mereka mengubah suai basikal tersebut? Siapa yang bertanggungjawab membuat apa ni, sama ada basikal, memotong besi dan sebagainya, design structure dan membuat begitu rupa lah. Dan mungkin kita akan bercakap kedai-kedai yang repair basikal ataupun tempat-tempat memotong besi dan sebagainya tu. Jadi ini yang loose di sini kerana tidak ada undang-undang untuk kita mengambil tindakan di kedai-kedai yang mengubah suai itu. Dan kita tak boleh kata mereka pun atas undang-undang mana. So yang ni yang sesama kita lah. Dan juga media boleh apa ni, mencadangkan kepada kerajaan ataupun kementerian yang tertentu untuk melihat respon mereka, adakah kita boleh mengambil tindakan ataupun kalau draft undang-undang ataupun itu untuk mengambil kira terhadap punca-punca ini.